Abio. Nah, pale. Nan deil kirian dus. Ah, banyak orang pergi ke rumah. Tanah sih mesti gini sekarang ini cek. Abio lagi nak mana? Nam, naik itu. Aree nari cakap ni le. Kita nak ke kau sahih dia. Angkat aja nak. Dua minggu itu nak. Payu rusinan. Nah, iu ni kempen makan dah. Nah, kau ikhlas sih macam mai sahih dia. Marah jangan iu ni jo. Marah ni jangan kau pulai. Ii, marah kau tu cipapa lo koropal lo tu kau ngaji kau koropal tu anapar. Nai shontoki. Nono tu ngudinye. Nai shontoki. Nono tu kan acara nono kunda apa nanti utang gigi tu nang kangi tu nai shontoki. Abio. Abu. Oh siya Abio aja. Uwa kah bagus dari kubu. Nyaki juga lalu ya napa? Uwa kah Abio aja. Kayu anak syukur ganasih. Wood aga biar entah siapa kita ni, amu pegi maju nak aga bagi, abiar aga iwang asa naju ka sih boleh, ami iwal tata, impong angkang ang boleh, mido ki kiat, abiar na angga sabu guru ini apa siapa, na bolung kia, na doa ikut deh dentukin itu itu, na korda ini aku orang tuh ino, ini udah angga na yudu aku lo, abiar ini, ele pegi pegi tata, ni jentuk iu na angga sua, anyangu na sebesara. Peju kurori. Na tanam maraya na tata tamaitin. Na kayu na shukoki abiyole na shuling. Kato dua pia jo isha mabakiyo. Na dua ego ni kuroro tuno. Na kaya gua abo. Na nga na yu tata na kaya abiyole kulo. Raka kaya yu lindu yu. Beri pia na dua yu da santo kaman. Eh. Na para tu da jo lengwe nera yu tinya. Asha abiyole. Nata ngkai na dinu ngunto doka atua mbegu toru. Kedek, beg, begu nama dulu kui. Kedek dah biar. Ini kau? Iya. Marakai banan teh, baju ni aja. Eh. Kayu nade yulah tuan teh kui amat sih ini ngaji kita biasa nurul biasa obo. Eh. Yulang kau ngintin nurul ya pok. Kedek dah biar. Nama tu ni bagus biasa obo sopan. Iya. Ligu ya tak bagai aiti giring kiri. Iya. Ini kau? Iya. Tapi nade biar aku orang nafar. Hmm. Ati sebenarnya biar. Iya. Kata dua aja kau di tu jayu. Eh. Itu tu pakai nyangkai. Kedek. Ini kau? Kedek. Ni siapa lagi nombu? Iji. Nah kata japa, dah cuma tu kusakan. Kedai dek. Kata dua bi. Amal orang anak iu nari dah aku lor. Pijin biru biru aku le. Iji. Wang kata lor aku lepo. Kedai dek. Kedai dek biola. Naru iu nari andu itu. Ake, anda ke apa rasa ake? Ake le. Amata iya tadi pikir pikir biola. Iji. Kurai dah kau bahasa iya engkau buaya. Dah cuma kamu. Biar maya napa ke? Amata biola iya tadi pikir pikir. Kupa, loko apa ini tadi lagi siamu. Amu tunggu tunggu tu mu. Kata dua dah. Kata dua apa ye? Iya tangga sabun. Iku tu. Ya, eh? Kita nggak sok tahu yulun kajin ti. Wedling ini. Wah apa? Ama inti gua bayar dulu kalau meren. Tanang kara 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 banyak dulu tangga injin amati. Mereka tahu bangga tanah mereka. Wata ada, wata ada kara yang kara jadi kuntu dulu kan kain tu kena dua. Iku ni ya ni. Mulu masalah dah ada risinya gengsi. Si. Tangkang. Tangkang. Apa kabiyo? Kabiyo itu mah jangan lebih gigi. Kabiyo itu nafah ke? Mainin nunggu amuyo lah. Bagai lebih gigi lu aja marah dong guni silingkin. Eh. Ini nunggu. Ini nanti buat apa ni? Ini nanti tu jua amu. Apa dah? Kata dia ke kore, kore nanti tu je jua. Amu kore papa. Nanti lagi nombor apa kita ni semua. Marah itu siapa pen? Kau gua amat batin ni nanti kangen. Mungori jenis jua tahun niang. Ya. Orang kira ya bagus dah jua jadi shon. Kau jua nombor apa kita loita ini niang tahu. Ya. Mak siapa tak? Ya lo. Hei. Geja. Eh, yero, ajo kali bibi lebih agak berana. Abiyo kan? Abu, serna sian, ni kita orang kaji siu. Yero, tasha nakal tu. Abiyo kan? Yero, muku tu mana? Nah, muku tu amal bibi kan? Eh, angkat tangan nunggu dari jauh ber. Nah, kalau kasih mana? Ni siapa yang nampak aku jaga bibi kan? Eh, yero tu bibi. Angkat tangan dia bibi ber. Angkat tangan. Siko, ya. Angkat tangan. Ayeh, lepas balik muku ni nak ber. Angkat enggak? Tukar lepas balik muku ni siu muka. Abiyo. Kejualan apa rut? Abi muntah kayak tasu. Marah. Abi kejualan apa rut? Toru. Apa aja toru? Toru tapi. Ya kan jukung kok? Toru apa aja? Toru. Ya kan jukung kok? Toru bikin yang kaya ya. Toru. Ya toru toru. Toru. Ya toru. Abi toru. Toru mana? Muntah kayak. Ayo kan jukung mana? Toru mana? Toru toru toru. Mana mama? Mana apa? Mana apa? Toru toru apa? Toru apa tapi. Mana pun agak apa? Toru toru toru. Taja. Lepas rayu lagi biri biri untuk ini. Iya je. Kungkol biki biki. Mama dah biki. Nak kam? Ya. Ama ada jadi bibi. Abio, abio ay marata ada ini dua kon dolly dah. Lu mukora iye lah tu main. Apa tu mana nak jadi mukora iye? Lalu itu orno. Dengan lemah tanah kon, lemah ratu kon. Injuri yang kau angkat? Apa? Gua ada gaya dengan agil bibi bibi. Apa kan ada jual nak jadi mukora mini? Mata lu lioi. Abah aku lobok.
Yo na ni jebe mai beke mai. Musu nangu tok. Ah, ko ra ni jebe mai. Me to ga. Ai, mama na ro ya de. So mo ye de. Ya ni ko na de ga da ya da lifi fiki na ga sha meletu ngani. Ko ra ba da je mara lifi fiki na ai bai. Na ta ba ga biye te ni waje.